Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Untuk set pertanian bandar penjana pasal 2021, setiap ward akan menerima satu set DFT, Drain Flow Technique nama dia. Dan dalam kotak itu akan terdapat 9 buah pasu berbentuk persegi ini, 3 botol untuk penyimpanan air untuk penyiraman, 1 kokopit mampat, 1 pek vermi kompos, 1 botol wood vinegar iaitu cuka kayu, 1 set baja X dan Y, 3 tempat penanaman pasu untuk letak pasu, 2 tapak untuk set ni, dan 6 tiang untuk menyokong set. Dan set ni boleh ditanam dengan sayur daun, iaitu contohnya pakcoy, bayam merah dan kailan, ataupun salad boleh. Jadi semua keseluruhan sayur daun yang terdapat di dunia ni boleh ditanam di set DFT ni. Dan kita akan terus ke video kedua untuk set pemasangan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita sekarang akan buat tutorial untuk pemasangan set penjana pertanian bandar DFT. Yang pertama kita mesti ada 2 tapak untuk memegang set ni. Dan kita akan ambil tiang-tiang untuk kita akan slot in di setiap lubang-lubang ni. Untuk cara di slot in mudah je. Just seringatkan dan kita akan masukkan. Yang paling rendah punya tiang dan yang kedua tinggi. Dan setiap set ni dia ada 2 tiang. Jangan ada salah satu tiang tak adalah, nanti pincang, tak boleh dipasang. Kita just slot in saja. Simple. Paling mudahnya teknik. Kita dah siap pasang yang slot in ke tiang. Kita akan masukkan tapak untuk menyimpan air. Dan kita akan slot in juga. Tapak ni pun akan slot in juga. Kita adjust ikut saiz dia. Agak mudah untuk dimasukkan. Masukkan tiang ni dan pastikan dia ketat. Terpulanglah. Nak silang-silang pun boleh demi tempat botol ni. Nak straight pun boleh, tak ada masalah. Untuk yang seterusnya kita akan masukkan pasu di set yang telah kita pasang ni. Dan pastikan masuk ke lubangnya ni, kita pastikan dia punya area ni betul. Kita masukkan jadi kita akan slot in dengan betul lah. Kalau yang tak betul dia macam ni. Ni kira tak adalah, air tu takkan disedut lah oleh kokopit tu. Kita masukkan dia slot in. Dia akan tak ni lah. Dia akan fit di tempat tu. Kita akan kenalkan pasu ni. Sama jugalah. Tak sampai. Kita dah slot in. Kita akan slot in semua lubang-lubang. Dia dah siap lubang. Function dia adalah untuk menyerap air. Jadi kita akan masukkan ni. Pastikan ke semua 9 pasu dimasukkan. Untuk yang terakhir, kita akan masukkan botol di tempatnya. Pastikan yang tempat lubang ni di bahagian bawah, yang penutupnya di bahagian atas. So ingat, just masukkan saja. Tak perlu ditekan dengan kuat sangat. Just dia masuk sikit saja. Siap untuk sesi pemasangan. Dan kita akan ke tutorial yang ketiga, cara penanaman. Untuk langkah pertama, sebelum proses penanaman, kita akan isikan air, penuhkan air di dalam takungan, bekas takungan dengan air biasa.
sehingga penuh lah. Okey, ini kokpit yang mampat yang kita akan dapat untuk dalam set kotak penjana tu. Mampat ni akan direndam selama 1 atau ke 3 jam, 1 jam ke 3 jam, dia akan jadi macam ni lah. Dia akan basah sepenuhnya. Bila dah basah sepenuhnya, kita akan masukkan di dalam pasu ni. Okey, permulaan kita akan penuhkan yang bahagian bawah dulu. Bahagian ni kita akan masukkan, kita akan sumbat dulu bahagian ni, di bahagian bawah. Okey, bila dah mampat yang bawah ni, barulah kita akan isi untuk seterusnya. Penuhkan untuk seterusnya. Okey, ini 9 pasu yang kita dah diisi dengan kokpit yang telah direndam dan kita letakkan di atas takungan. Untuk cara untuk mengisikan air dalam motor ni, sebentar lagi saya akan tunjukkan cara yang sebenar. Okey, kita akan buka penutup putih ni. Kita akan balikkan, buka penutup putih ni di bahagian bawah. Dan lubang yang tak ada rubber gomez ni di bahagian atas ya. Kita akan mendam botol, masukkan air ke dalam badi. Bila air dah penuh, kita akan tutup bekas putih ni, penutup putih ni dalam air dan kita angkat. Okey, air dah penuh, kita isi dengan botol tadi. Kita akan masukkan ke bekas takungan ni. Cara ni kita akan pusingkan, setelah kita tutup lubang ni sehingga kita dapat begini. Kita akan tarik tali kita punya jari dan kita slow in untuk mengelakkan hilangnya tekanan. Jadi air akan turun sedikit demi sedikit bila air di dalam takungan ni berkurangan. Okey, untuk seterusnya kita akan letakkan satu lapisan vermicompost di atas sabut yang kita dah masukkan ke dalam pasu. Satu lapisan nipis sebelum kita menanam benih. Tak bosan kata lah. Dan kita katakan selepas itu kita akan buat satu lubang di tengah. Tak perlu dalam sangat, tak perlu cetek sangat. Dan seterusnya kita akan masukkan 1 atau 2 biji benih. Kita akan tutup dan kita akan ambil penutup DFT. Kita akan tutup dan biarkan dia sehingga tumbuh. Benih dijangka tumbuh dalam masa 3 ke 4 hari. Okey, siap proses penerangan tentang penanaman secara DFT. Okey, untuk bancuan baja kita akan ambil sebatan X dulu untuk satu skop. Kita akan larutkan dulu ya. Air kita masuk setengah air dan setengah badi air. Dan kita akan larutkan. Sehingga larut lah. Kita dah larut sepenuhnya. Kita akan tambah lagi air. Dan kita akan masukkan sebatian Y pun sama dengan jumlah satu skop juga ya. Dan kita larutkan. Dan kita penuhkan air. Bila sudah larut, kita akan penuhkan air. Okey, kita dah siap air bancuan badan ni.
Dan air bancuan remaja ni boleh diberi pada bila benih dah pecah 3 ke 7 hari. Dan pemberian baju ni kita akan bagi sehingga pokok boleh dituai. Cara dia sama juga lah, kita akan ambil yang air nadabil ni, kita akan buka sama macam yang step yang pertama tadi lah, yang mula tadi. Kita akan masukkan air bancuan remaja ni, kita angkat, kita masukkan balik. Okey. Dan pemberian remaja ni akan berterusan lah sehingga pokok boleh dituai.